Tindakan Jabatan Peguam Negara yang tidak meneruskan pendakwaan terhadap Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi tiada kaitan dengan kuasa eksekutif Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, Peguam Negara mempunyai kuasa untuk memula, menerus atau menghentikan pendakwaan menerusi Perkara 145 Perlembagaan Persekutuan. Saifuddin menolak persepsi bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu bertanggungjawab atas tindakan dilakukan peguam negara itu. Sebab itu, saya menolak dan menangkis sebarang andaian bahawa tindakan apapun yang dilakukan oleh peguam negara, semuanya perlu diletakkan pada bahu Perdana Menteri. Seolah-olah Perdana Menteri tak ada kerja lain, katanya pada sidang media selepas ceramah kelompok PH di Taman Anggrek di sini malam ini. Hari ini, beberapa pemimpin pembangkang termasuk pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin dilaporkan mendakwa tindakan peguam negara menggunakan kuasanya mengikut Perkara 145-3- Perlembagaan Persekutuan bagi menarik balik 47 pertuduhan jenayah terhadap Ahmad Zahid adalah sesuatu yang tidak bermoral. Muhyiddin dilaporkan berkata, tindakan itu amatlah tidak munasabah dan mempersoalkan sama ada bukti-bukti yang dikemukakan oleh pendakwa raya di mahkamah tidak boleh dipakai atau ada arahan daripada pihak atasan bahawa kes ini mesti digugurkan walau dengan apa cara sekalipun. Sementara itu, diminta mengulas gesaan beberapa pihak termasuk ahli Parlimen Subang Wong Chin berhubung kuasa Jabatan Peguam Negara dan pendakwa raya perlu dipisahkan. Saifuddin yang juga Ketua Setiausaha Pakatan Harapan berkata, perkara itu di bawah kuasa Yang di-Pertuan Agong.